Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah sadri wa yisir amri wa hlul uqtami lisani yaqahu qawli yang dimulikan tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat sinap pendengar rumah gaji Sri yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi dan kita masih lagi berada pada ayat ke 50 maaf saya 48 sehingga 50 53 uh, insya-Allah kita kupas uh, sedikit lagi sebelum kita beralih ke ayat-ayat yang seterusnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim zawata afnan uh, ada pelbagai perba jenis pokok dan buah-buahan di dalam kedua-dua Uh, syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada golongan yang yang beriman yang takut kepada uh, hisab perhitungan ya di hari kiamat. Fa bi Allah ala'i kumatu kaziban dan uh, nikmat Tuhan kamu yang manakah yang kamu dustakan merujuk kepada uh, ayat zawat uh, afnan iaitu pelbagai jenis pokok dan buah-buahan yang ada di syurga. Uh, di hima aina ni tajurian di dalam kedua-dua syurga ini ada uh, dua uh, mata air yang mengalir uh, dan uh, di dinamakan uh, dua mata air ni dengan nama tasnim dan juga Salsabil ya uh. jadi orang kita orang orang kita Melayu ramai jugaklah yang bernama yang dinamakan sempena dengan Nama kedua-dua mata air ini iaitu lah tasnim dan dan salsabil ini adalah seperti mana uh, yang yang uh, di di disebut oleh uh, uh, Hasan Al-Basri seorang tabi'in yang besar rahimatullah alaih uh, Dr. Wabah Zuhaili dalam kitab beliau ini menukilkan kata-kata daripada Hasan Al-Basri tentang mata air ini ihdahuma yuqalu laha tasnim wal ukhra al salsabil jadi nama tasnim dan nama salsabil merujuk kepada dua mata air di dalam syurga di dalam kedua-dua syurga bukan dalam salah satu saja di dalam kedua-dua syurga ada dua mata mata air fa bi'aini amillahi yuhdasu takzib fatilka haqiqa qati qat'iyah wa ni'mah azimah ya jadi Hasan Al Basri dalam menyebutkan kedua-dua nama mata air ini beliau juga mengulang persoalan yang Allah Subhanahu Ta'ala lontarkan banyak kali dalam surah Ar-Rahman ini nikmat yang mana lagi yang yang kita boleh dustakan ya bagaimana kita nak dustakan nikmat ini ini adalah satu perkara yang pasti yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu taala dan dia menjadi menjadi nikmat yang yang besar kepada mereka yang dimasukkan ke dalam syurga dan kita berharap kita pun sama-sama layak dengan amalan kita dan usaha kita yang menjauh yang untuk menjauhkan diri daripada dosa uh, usaha kita itu harap-harapnya dengan keampunan dan rahmat Allah Subhanahu Wa dapat melayakkan kita untuk masuk ke dalam syurga. Uh, Dr. Wahbah Zuhaili menyambung lagi dalam menghuraikan ayat ini ai fi kulli wahidatin minal jannataini jariyah, uh, aynun jariyah fi hima aynani uh, tasrahani isaqi tilkal asjari wal afsan di, di, di dalam setiap syurga eh uh, dua syurga uh, ada mata air yang mengalir eh uh, di dalam kedua-dua syurga ini eh uh, dua mata air ini adalah bagi tujuan untuk uh, me -me -me mengairkan ataupun memberikan membekalkan sumber air kepada pokok-pokok eh -pokok, uh, buah-buahan yang yang pelbagai tadi. Uh, jadi em um, eh uh, naturenya macam di dunia juga Allah SWT turunkan hujan dan juga mata air yang membentuk sungai yang memberi daripada air itulah yang memberi bekalan air kepada berbagai jenis pokok lah, daripada hutan kepada sayur-sayuran kepada pokok buah-buahan juga air bagi kita manusia dan haiwan-haiwan lain dan sebagainya kat dunia sahaja pun nikmat air itu dah cukup Masya Allah Uh, so water is life eh. and om putih kata water is life uh, jadi air itu adalah kehidupan dan dan air ini memang termasuk uh, dalam salah satu uh, elemen dalam sustainable development goals uh, di bawah PBB ya uh, di bawah United Nation uh, dia ada uh, 17 sustainable development goal iaitu lah uh, perkara yang kita perlu pelihara dan pelihara di dunia ini dan salah satunya adalah air. Air ini adalah satu benda yang sangat penting yang yang banyak tercemar dan dalam keadaan kita di Malaysia ini kita agak sedih lah melihat sungai-sungai kita kalau kita lalu di highway atau di jalan-jalan raya untuk kita apa, pergi ke mana-mana lah di pelbagai negeri air kita tak tak cantik, air sungai kita tak cantik jadi menunjukkan kekufuran kita kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi air ni penting kepada kita kat dunia pun penting, apatah lagi kat syurga, lebih-lebihlah lagi nikmat air itu ke faedahnya, manfaatnya kepada tumbuhan-tumbuhan syurga dan juga manfaatnya kepada kepada penghuni-penghuni syurga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jadi Uh, di, di antara ayat ke-48 sehingga ke ayat ke-53 ini uh, setiap satu nikmat tu Allah selangkan dengan persoalan zawata afnan kemudian Allah tanya fa bi ayyi ala rabbikum Allah suruh kita berfikir tentang buah-buahan kepelbagaian buah-buahan yang ada di syurga ni pun uh, Allah mention satu jenis nikmat ni saja Allah dah suruh kita fikir dah dan kemudian Allah mention pula tentang fihi ma ainani tentang dua mata air yang ada dalam syurga ni. Kemudian Allah persoalkan lagi kepada kita fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Nikmat nikmat air ni pun kita kena fikirkan. Macam mana kita nak dustakan nikmat air sama ada di dunia dan apatah lagi di syurga Allah nanti. Dan kemudian ayat yang ke-52 fi ma minkul faihatin ya dan di dalam kedua-dua syurga itu terdapat buah-buahan dan di setiap buah-buahan itu pula ada dua jenis ya ada dua jenis iaitu lah yang berbentuk rutup yang itulah yang berbentuk lembap mahupun pun yang berbentuk yabis eh, ataupun yang berbentuk kering. Eh, tak kisah eh, lembap ataupun kering, dua-duanya adalah sedap, lazat eh, dan menjadi nikmat kepada penghuni syurga. Dan Allah SWT eh, mendatangkan balik persoalan yang sama fa bi aihi ala irabbikuma tukaziban. Um, um dengan nikmat yang macam mana lagi yang yang boleh kita dustakan adalah Allah bagi buah-buahan yang banyak Allah bagi pula mata air Allah bagi, bukan satu tapi dua dan Allah bagi pula buah-buahan dan setiap buah-buahan tu pula bukan satu jenis saja malahan dua jenis kita dekat dunia ni yang lembab tu kita kena petik lain yang kering tu kena ada proses dia pula untuk buatkan dia sebagai kering kita ni Masya Allah kreatif lah dalam kita Uh, membuat makanan kita ni uh, yang kering, yang bentuk jeruk, yang berbentuk apa, dah ya, dah jadi buah masin. Uh, kita kita apa ni uh, apa kita keringkan dengan garam dan macam-macam lah bentuk yang kita buat uh, untuk memenuhi cita rasa kita kat dunia ni ke akhir nanti masya Allah uh, kita tak perlu melalui proses yang sebegitu semuanya ada yang lembab yang kering dalam pelbagai keadaan yang macam mana uh, adalah uh, kita boleh dapatkan uh, di syurga nanti, sama-samalah kita berusaha uh, dalam membuat amalan yang baik dan juga meninggalkan maksiat uh, dan uh, mengawal uh, hawa nafsu kita daripada melakukan perkara-perkara yang dosa uh, yang besar um, maupun yang kecil. Tuan-tuan perempuan -tuan yang dirahmati Allah sekalian, uh, uh, sedikit poin lagi yang dibawa oleh almarhum Dr. Wahbah ini di dalam kitab beliau berkenaan dengan ayat ini iaitu lah wa fihi ma bihi sinfanun aw nau'an dalam menguraikan ayat ke-52 ini Bahawa setiap buah-buahan itu ada dua jenis pula ya Uh, dan uh, Dr Wabah menulis di sini waqilahu ma halwun yustalazu bihi dua-dua uh, jenis ini uh, dalam tafsiran ini yang kering yang lembab ataupun kalau kita boleh uh, umum-umumkan uh, bentuk itu uh, dalam bentuk apa sekalipun maksudnya jenis-jenis ini semuanya manis uh, halwun yustalazu bihi yang kita memang men boleh menikmati kelazatan buah buah ini jenis jenis manapun tak perlu pilih, kitalah kalau pilih pilihlah tapi maksudnya pilih yang mana pun bahwa ianya sedap dan lazat ianya manis dan untuk apa membawakan kata kata ibnu Abbas radhiyallahu anhu di dalam kitab beliau ini Allah ibnu Abbas ma fitunya syajaratun halwatun wala marratun illa wa hiya fil jannah eh hatta hatta halwan illa annahu halwun ya jadi ibnu abbas kata tidak ada di dunia ini pokok yang yang manis dan juga yang masam kecuali dekat syurga nanti dia akan manis juga jadi ini ini kata-kata ibnu abbas radhiyallahu anhu Allah alam tuan-tuan perempuan secara umumnya kalau kita pun minat yang masam maka di dalam syurga itu ia akan mengikut kehendak kita lah tapi eh, Ibn Abbas Menghuraikan menguraikan di sini maksudnya kalau ialah yang masam yang kita tak makan itu tu maksudnya ada antara kita yang memang suka masam namun masam tu sedap bila kita makan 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 masam cicah cicah colek lah cicah apa gula dengan kicap lah macam macam-macam lah cara kita makan nak ceritanya maksud Ibn Abbas di sini adalah masam yang masam yang kita tak makan lah. Bukan masam yang kita enjoy makan itu. Masam yang kita tak makan itu ataupun buah-buahan yang memang sifatnya memang masam yang tak boleh makan langsung. Yang yang Ibn Abbas sebut di sini, hatal hanzal. Hanzal ini adalah sejenis buah di Padang Pasir. Saya rasa tidak ada di sini lah. Uh, dia berbentuk macam apple ataupun uh, tembikai, uh, tapi dia masam. Uh, dia masam. Dia memang sejenis buah yang memang masam. Saya, saya tak pasti pula uh, kalau kalau orang memang makan dia bagaimana orang, ialah orang di belah-belah Turki dan sebagainya uh, buah-buahnya di belah-belah sana. Uh, saya, saya tak pasti bagaimana cara mereka makan buahnya lah. Uh, tapi uh, Ibnu Abbas kata hal halzal buah ini buah apa apple masam atau saya pun tak tahu nak panggil nama sebenarnya apa uh, apple masam atau tembikai masam itulah rupa dia pun macam tembikai saya tengok gambar dalam dalam internet illa annahu halwun uh, maka buah yang macam ni pun dekat sugar nanti jadi manis juga manis maksudnya jadi sedap uh, sedap jadi uh, makna kata uh, kalau ada buah-buahan yang kat dunia ni yang kita tak boleh makan atau tak lalu makan nanti kat syurga nanti kita boleh makan dengan rasa yang yang sedap masya-Allah wa <tuh> <tuh> samarul jannah al jannah this orang yang seterusnya saya akan setuh dalam ayat yang seterusnya jadi tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan, Allah Subhanahu taala meletakkan nikmat syurga ini dan setiap nikmat yang Allah list down di dalam ayat ke-48 ini ayat ke-50 ayat ke-52 dan mahu pun nanti bila kita pergi kepada ayat yang ke-54 ayat ke-56 Allah masih lagi list down nikmat-nikmat syurga ini Allah tetap uh, me menyenelikkan di antara list-list nikmat syurga yang Allah letakkan di sini persoalan kepada kita fa bi ayi ala'i rabbikuma tukathiban setiap satu ni Allah tanya selang selang di antara senarai nikmat-nikmat ni -nikmat. Allah tanya kita nikmat yang manakah yang yang boleh kita dustikan ya nikmat dunia ni pun masya-Allah kita enjoy dengan buahnya dengan bekalan air bersih ya air sungai yang natural yang kita katakan yang mana-mana tempat yang yang semula jadi yang nature yang kita pergi dan kita ambil kedamaiannya ketenangannya yang dunia ini pun saja dah nikmat yang sangat besar apatah lagi di syurga itu yang nikmat yang kita kita tidak pernah nampak dan kita tak pernah rasa eh uh, uh, serupa di uh, di dunia ini Tuan-tuan ya. Ya, top-top -tuan, sama-samalah kita mengambil uh, pengertian daripada ayat-ayat uh, dalam surah ar-rahman ayat ke-40 Lapan dan seterusnya ini sebagai satu pendorong bagi kita ya, Untuk kita istiqamah dengan amalan baik kita Perbaiki diri kita, perteguhkan iman kita Elakkan diri daripada melakukan dosa maksiat Terutamanya dosa besar dan kurangkan dosa-dosa kecil InsyaAllah mudah-mudahan kita berkelayakan Berkelayakan untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Taala. Saya sudahi setakat itu dulu tuan-tuan puan-puan terima kasih kerana mendengar. Kita jumpa dalam sesi yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.